Assalamualaikum. எப்படி இருக்கீங்க? Selamat pagi. Apa kabar semua? Sebagai seorang distres, tidak pernah saya bayangkan sebagai seorang office boy dengan pendapatan RM500 boleh berdiri di pentas stadium Melawati yang cukup gemilang ini. Datuk saya seorang penurik getah. Ayah saya seorang penurik getah. Adik saya seorang technician. Saya seorang office boy yang tidak lulus tingkatan 5. Anak saya mungkin seorang office boy juga. Datuk miskin, ayah miskin, saya miskin, anak miskin, cucu miskin, golongan demi golongan jenazah kami miskin. Itulah kehidupan kami. Itulah masa depan kami. Tapi saya tahu, jika saya tidak berubah, jika saya tidak membuat sesuatu yang berlainan, pasti saya dan keluarga saya tidak dapat menikmati kebebasan kehidupan yang berlainan. Itulah saya, tuan-tuan dulu. Saya tidak pernah bayangkan. Tetapi siapakah saya? Saya tiada pendidikan. Saya tiada wang. Saya tiada kawan yang mampu beli produk MLM. Dan saya tiada pengalaman langsung dalam bidang MLM. Tetapi nasib baik saya berjumpa dengan Elkan. Saya tahu, hanya bertekad dan bersungguh-sungguh sekali saja saya dan generasi saya akan menikmati kebebasan kehidupan selama-lamanya. Pada permulaan, saya juga menghadapi pelbagai cabaran. Saya tidak pandai cerita, maka saya hafal filing MRT selama 3 bulan. Saya menghafal filing MRT semasa naik motor, di traffic light, tak kira di mana-mana. Negara semakin maju, kesihatan manusia semakin terancam. Sehingga begitu sekali. Saya masih ingat lagi, disebabkan saya terlalu konsentrate untuk menghafal filing MRT. Saya sepatutnya perlu hantar isteri saya ke pejabat beliau. Tapi saya tersalah hantar ke post office. Itulah saya pada masa itu. Dan saya masih ingat lagi, masa itu saya tidak mempunyai wang untuk mengisi minyak kereta. Tapi saya berani. Saya berani memadu kereta dari Melaka ke Kelang, dari Kelang ke HQ. Maka dalam perjalanan dari Kelang ke HQ, kereta saya yang penuh dengan prospek tiba-tiba berhenti. Tak ada minyak. Tapi terpaksa saya pinjam RM10 dengan prospek saya untuk mengisi minyak. Itulah saya pada masa itu. Saya tidak rasa segan. Saya tidak rasa malu. Hanya satu sahaja. Saya nak berjaya. Selepas 3 tahun di Alkan, saya ingin menghadiri latihan berpidato. Tapi saya tidak mempunyai wang. Saya tidak mampu nak bayar RM250. Saya tidak putus asa. Saya menggadaikan gelang tangan emas isteri saya. Saya masih ingat lagi semasa beliau memberikan emas itu kepada saya. Andy, ini adalah untuk masa depan kita. Apa yang saya mampu beri kepada dia, janji saya kepada beliau, ingin memberi kemewahan, kebahagiaan.
Tapi hari ini saya menggadaikan gelang emas perkahwinan kami. Apa yang saya dapat bagikan kepada dia yang melahirkan 2 orang anak yang sangat comel kepada saya, selain kesusahan dan kesedihan. Tapi saya masih ingat, selain daripada kekecewaan, apa yang saya perlu lakukan? Saya masih ingat lagi pada masa itu. Selain kesusahan, kekecewaan, saya semasa gadaikan gelang emas itu, saya berjanji kepada diri saya mesti nak berjaya. Saya mesti nak berjaya. Sebab itu saya melakukan dengan bersungguh-sungguh. Saya tidak takut pada cuaca. Saya tidak takut pada keletihan. Dan yang paling penting, saya tidak beri alasan kepada diri saya sendiri. Tuan-tuan, pada permulaan kami mulakan perniagaan ini, anak-anak saya masih kecil lagi. Mereka tidak faham apa yang kami lakukan. Mereka tidak tahu apa yang kami lakukan. Ada sekali mereka menangis, menjerit, tidak memberikan saya keluar. Tapi saya tinggalkan mereka dengan keadaan menangis. Lalu mendengar mereka menangis teresak-esak. Tetapi naluri sebagai seorang ayah, dalam kereta air mata saya pun mengalir. Ini bukan kerana saya sedih. Saya tahu sebab apa yang saya lakukan hari ini akan memberikan kehidupan yang lebih bahagia kepada mereka. Maka hari ini mereka benar-benar menikmati kehidupan dan pendidikan yang lebih baik. Kepada anak saya, Durwin, Divin, terima kasih kerana kesabaranmu. I love you. Tuan-tuan dan puan-puan, pada permulaan di Elken, selama 5 tahun, pendapatan saya tidak pernah melebihi RM5,000. Sejak tahun 2009, pendapatan saya mula meningkat. RM10,000 ke RM20,000, RM30,000, RM40,000, RM50,000, RM60,000 dan sekarang RM70,000. Dan pasti akan meningkat lagi. Yang pasti saya mencapai MCCM saya pada tahun ini. Itulah tuan-tuan dan puan, saya mesti capai MCCM saya pada tahun ini. Dalam perjalanan kami ke arah mencapai kejayaan, tuan-tuan dan puan, jika dibandingkan dengan income saya sebagai seorang office boy, 140 kali lebih tinggi dibandingkan dengan sebagai seorang dispatch sekarang, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati, semua ini terletak di tangan kita. Kemahuan kita untuk berubah. Perubahan itu mesti kena datang dari diri sendiri, bukan kerana paksaan. Hari ini tak ada siapa yang boleh ubah kita selain kita sendiri tidak mau berubah. Percayalah, tuan-tuan dan puan, sebagai seorang office boy, tak ada siapa yang percaya kepada saya pada masa itu. Tetapi disebabkan sistem pendidikan Elken, saya mampu meyakinkan ramai orang. Dan hari ini saya menjadi seorang yang sangat berjaya, tuan-tuan dan puan. Dalam perjalanan ke arah mencapai kejayaan, saya mempunyai rakan-rakan seperjuangan yang sama-sama mengejar impian bersama dengan saya. Antaranya dari golongan profesional ke orang biasa. Antara mereka pegawai kerajaan, akauntan negara, pegawai bank, eksekutif, sales manager, imam, peneroka felda, foreman, sehinggalah peniaga pasar malam. Dan tuan-tuan, saya mempunyai seorang downline yang
bankruptcy. Imam, beliau tidak boleh keluar negara. Beliau tidak boleh membuka akaun di bank. Tapi hari ini disebabkan Elkan dalam masa 4 tahun sahaja beliau memiliki sebuah kereta BMW 3 Series yang terbaru. Tuan-tuan dan puan-puan, semua ini bukan kerana saya hebat, disebabkan sistem pendidikan dan bimbingan upline yang luar biasa. Saya mengambil peluang keemasan ini untuk berterima kasih kepada barisan upline saya yang tersayang yang membimbing saya sehingga hari ini. CCM Cikgu Zainal Kak Fauzia, CCM Tan Pocu Mr. Chong, CCM Mendiko, SAB and CCM Mr. Terence Ko. Dan kepada pihak pengurusan Elkan, Grup Chairman Elkan Mr. A.K. Tan, Presiden Elkan Malaysia Mr. Ho Saleh, dan Vice President Elkan Miss Pang. வந்திருக்கோம் அனைவர் இந்திய நண்பருக்கும் ஒன்னே ஒன்று நான் கேட்டுக்கிறேன். இன்னைக்கு நம்ம பல விஷயத்தோடு நம்ம இன்னைக்கு வந்திருப்போம். மனசுல ஒரு பெரிய பாரத்தோட இங்க நம்ம வந்திருப்போம். ஆனா இன்னைக்கு நம்மளே நினைக்கிறோம் நம்ம மாறணும்னு. இன்னைக்கு நீங்க முடிவு பண்ணல நீங்க மாறணும்னு, வேற யாருமே நம்மளை காப்பாற்ற முடியாது. நம்ம தான் இன்னைக்கு முடிவு பண்ணோம் இன்னைக்கு மாறணும்னு. ஒரே ஒரு விஷயம், இன்னைக்கு நம்ம ஒரு ஏழையா இந்த உலகத்துல பிறந்திருக்கலாம், ஆனா ஒரு ஏழையா இந்த உலகத்தை விட்டு போக கூடாது. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini bukan saya seorang yang berubah. Saya mampu mengubah sekeluarga saya. Adik saya daripada kerani biasa, foreman, menjadi DCM CCM di Elkan. Pada hari yang sangat bermakna dalam kehidupan saya hari ini, saya ingin meminjam, ingin berterima kasih kepada insan yang melahirkan kami, yang membesarkan kami dengan penuh tabah dan sabar. Tuhan menerima. Pada masa yang sama, saya juga ingin mengambil peluang ini untuk berterima kasih kepada ayah saya yang tersayang yang telah meninggalkan kami tahun lepas. Saya percaya anda berada bersama-sama dengan kami dan dapat melihat kami di atas pentas yang sangat gemilang ini. Saya pasti akan mencapai MCCM di Elkan. Saya akan menjaga keluarga dengan lebih baik lagi. இன்னைக்கு அம்மா என் கூட இருக்காங்கப்பா. நீங்க பாருங்கப்பா, நீங்க எங்க கூட எப்போதும் இருக்கணும்பா. நீங்க கவலைப்படாதீங்கப்பா, அம்மாவை நான் நல்லா பார்த்துக்குவோம்ப்பா. அப்பா, I love you, I love you pa. அழியாத உயிர் கொண்ட என் தந்தையே, அழியாத உயிர் கொண்ட. Dan yang penting, kejayaan saya hari ini bukan kerana saya seorang, didampingi oleh seorang wanita, berganding bahu bersama-sama dengan saya dalam susah dan senang, memahami saya sehingga hari ini. Tanpa beliau, saya tiada di sini. Tanpa beliau, saya tidak mempunyai rangkaian yang besar. Tanpa beliau, saya tidak mempunyai income yang besar. Dan tanpa beliau, saya tidak mempunyai keluarga yang bahagia. Pada saat yang sangat gemilang, yang sangat bermakna dalam kehidupan saya hari ini,
Saya ingin berkongsikan detik yang sangat-sangat luar biasa dengan seorang wanita yang selalu bergandeng bahu bersama-sama dengan saya ke arah kejayaan. Isteri tersayang Ati. हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो। हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो। Thank you, CCM Munyati, for such an enduring sharing. Please give your applause to CCM Munyati.